artis yang dah buat bazar apa benda, kena tanggung kerugian. Dan kena tanggung itu, kena maki. Dan 2 minggu pertama okeylah nak buat bazar tu untuk kumpul apa ni modal. 2 minggu yang terakhir tu untuk nak kumpul tu, yang terakhir itulah yang kau tutup. Kan? Banyak yang rugi, banyak hati yang rugi. Kan benda ni semua komplain, seniman tak boleh bantu, nak bantu apa? Itu seniman pun terciduk. Nampak tak? Betul-betul. Ini yang berlaku dia. Dia ekosistem tu dia akan berhubung kait daripada semua ni. Semua daripada dasar kerajaan. Kan? Bila you buat macam tu salah, macam contoh sekarang ni, you rasa benda tu, you buat, macam contoh, you buat kononnya itu bagus. Tapi sebenarnya pandangan kita tak bagus. Macam contoh, engkau berbincang dengan toke-toke besar je. Kau ada bincang dengan rakyat tak? Apa nak buat? So, bila kau tak bincang, tiba-tiba kau buat satu keputusan dasar tu. Dia jadi dasar berat sebelah lah. Sebab apa? Kau dengar daripada toke je. Daripada rakyat kau tak dengar.